Myanmar atau dikenali sebagai Burma terletak bersebelahan dengan Thailand, Laos, Bangladesh, China dan India. Ia merupakan negara yang agak besar dengan populasi kira-kira 54 juta penduduk. Agama utama bagi negara ini ialah Buddha, namun terdapat juga etnik lain seperti Muslim. Negara Myanmar mencapai kemerdekaan pada tahun 1948 daripada Britain. Kemudiannya negara ini diperintah di bawah kuasa ketenteraan dari tahun 1962 hingga 2011. Myanmar pernah menjadi sebuah negara yang paling pesat membangun di ratau Asia Tenggara sekitar tahun 1960-an, tetapi status Myanmar merosot dan dikategorikan dalam negara paling kurang membangun oleh United Nation pada tahun 1990-an. Jadi, video kali ini, kita akan melihat kenapa kuasa tentera sangat kuat di Myanmar. Teruskan menonton. Pihak tentera sudah lama menjadi kuasa yang kuat di Myanmar sejak dari kemerdekaan negara ini pada 1948, General Aung San yang juga bapa kepada pemimpin negara Aung San Suu Kyi ialah individu yang digelar sebagai bapa kemerdekaan Burma. General Aung San menubuhkan Burma National Army dengan bantuan pihak Jepun dan beliau telah dibunuh pada tahun 1947. Akan tetapi, legasi beliau masih kuat dalam tentera yang juga dipanggil Tatmadaw. Pihak tentera Tatmadaw ini juga mendapat sokongan kuat dari rakyat awam kerana bertanggungjawab membebaskan Myanmar dari penjajahan. Kuasa tentera ini telah memerintah dengan bebas tanpa sebarang campur tangan parti politik sejak dari selepas kemerdekaan. Pada tahun 1988 hingga 2000, Myanmar berada dalam proses demokrasi di bawah kuasa tentera. Pada pilihan raya pertama tahun 1990, parti pimpinan Aung San Suu Kyi, National League for Democracy (NLD), telah menang, namun pihak tentera enggan menyerahkan kuasa pemerintahan pemimpin demokratik suci diletakkan di bawah tahanan rumah dari tahun 1989 hingga tahun 2010. Suci diberikan anugerah Nobel keamanan pada tahun 1991 kerana perjuangannya dalam demokrasi dan hak kemanusiaan. Selama hampir 20 tahun di bawah pemerintahan kuku besi, pihak tak akhirnya mengubah satu perlembagaan baru pada tahun 2008 tanpa penglibatan mana-mana parti politik dan menyatakan mendapat sokongan daripada rakyat awam. Perlembagaan ini mengekalkan kuasa tentera dalam kerajaan dengan memberi 25% kerusi dalam parlimen kepada pegawai tentera dan jawatan penting juga dipegang oleh tentera. Perlembagaan ini diguna pakai sehingga kini dan pihak tentera mengekalkan penguasaan terhadap sumber industri petroleum dan gas bagi mendapatkan sumber pendapatan. Ini menyebabkan kuasa tentera kekal kuat bagi menghalang sebarang tekanan reformasi dari dalam dan luar negara. Pihak tentera juga meneruskan penindasan kepada etnik minoriti yang menuntut hak warga negara dan memenjarakan individu, aktivis, jurnalis atau ahli politik yang menentang kuasa mereka. Ini menyebabkan sokongan orang awam kepada pentadbiran ketenteraan semakin berkurang. Apa yang berlaku sekarang? Pada 8 November 2020, Parti Pimpinan Suci memenangi pilihan raya umum di Myanmar Parti NLD, dia ketuai Suci ini telah menang besar seperti tahun 2015. Pilihan raya umum dilangsungkan walaupun dalam wabak pandemik COVID-19 dan perintah kawalan pergerakan diadakan di kebanyakan bandar-bandar di Myanmar. Pada 1 Februari 2021, pihak tentera telah menahan pemimpin negara Suci bersama beberapa menteri dan ahli parti NLD yang lain. Ketua komander tentera mengumumkan kembali berkuasa. Suci telah dituduh atas kesalahan penipuan semasa proses pengundian dalam pilihan raya yang berlangsung sebelum ini. Pihak tentera juga mengumumkan darurat ketenteraan selama setahun. Rampasan kuasa ini berlaku setelah beberapa bulan pertikaian pihak parti pemimpin dengan pihak pemakang yang disokong tentera bagi menuntut pilihan raya baru. Pihak tentera juga pernah memberi amaran akan mengambil tindakan jika tiada penyelesaian dicapai. Namun jawatan kuasa pilihan raya menyatakan tiada sebarang penipuan berlaku semasa proses pengundian pihak tentera memberikan alasan bahawa ketua komander berhak melakukan peralihan kuasa dan akan menyiasat semula proses pilihan raya sebelum ini serta senarai pengundi dan akan memastikan berlaku proses pilihan raya yang adil mereka berjanji akan menyerahkan semula kuasa kepada parti yang memenangi pilihan raya tersebut namun tidak memberikan sebarang anggaran bilakah ianya akan diadakan Sebenarnya amat sukar bagi pihak luar mengetahui perkembangan di Myanmar kerana pihak tentera telah menghalang sebarang bentuk komunikasi di media sosial dan saluran berita. Kesimpulannya, rampasan kuasa yang berlaku di Myanmar ini mendapat kritikan hebat dari pihak antarabangsa dan pemimpin-pemimpin negara menuntut kebebasan tahanan politik kerana ia berlaku tanpa mengikut saluran undang-undang yang betul. Keadaan ini juga akan merumitkan lagi krisis kemanusiaan sedia ada yang berlaku terutamanya kepada etnik minoriti yang tertindas dan akan menjejaskan proses bantuan untuk sampai di Myanmar. Terima kasih kerana menonton dan jangan lupa subscribe. Jumpa lagi.